kerajaan yang kurang berkemampuan. Jadi saya berharap sesi berbahasa ini akan memanfaatkan semua rakyat negeri Melaka. Sekian, terima kasih. Dan saya akan mengulang kenyataan saya dalam bahasa Mandarin. Sebelum tu ada persoalan tak? Ataupun nak terus bahasa Mandarin dulu? Bahasa Mandarin dulu lah, if I may. Komedi, daa xiao hao. Hayo, ganggang, wujing jie shao huo de wongan sen huo de ling siu, hayo wongan de tong zi men. Nama, zuo tian si ma liu jia zhou yi hui de, zhou xuan jui de zhe ge ti ming ri. Nama, wo ye cheng gong de, ti ming le, cheng wei wongan ai ji le zhou xuan jui de qi zhuan ming hou xuan ren. Nama, zai zuo tian, wo jiu fa su le yi ge yao xing, gei wo de zhe ge ai ji le de qi da liang ming dui shou. 分别是来自国政马华的杨焕炎先生，还有来自国门民政的麦克干，叫做Sri麦克干。我发出了一个邀请，邀请他们来一场君子之辩，也就是一个公开的辩论。为什么我要发出这样子的一个辩论的一个邀请呢？是因为第一点，当然是在这一场选举里面，我们都知道有许多 SOP 的限制。 那么，因为这些SOP的限制，我们很多我们候选人、政党并没有办法像以前的方式一样，用传统的竞选方式去向我们的选民传达信息，并没有办法像以往一样告诉他们我们的这个政见啊、我们的这个 manifesto 啊等等，而这现在只能够通过我们的social media。那么，我觉得这一场辩论。 是一个我们英文说 long overdue， 是一个我觉得我们一直以来都很需要的一场辩论。当然，在昨天，据我了解呢，我的其中一名对手，也就是来自国政马华的候选人杨焕炎先生，已经答应了会应战，而且我们也刚刚在应该是12点04分，刚刚的12点04分呢，我的协调员Wilson 同志。 已经跟对方取得了联系，那么希望能够在短期内把细节谈好。当然，至于我们的国盟的民政候选人，叫做麦克干严炳南先生，我们目前还在尝试的要跟他取得联系。那么希望呢，我们在取得联系之后呢，可以就把这一场辩论尽快的办出来。这一场辩论我觉得十分的重要。 因为像这一次的州选举，它就是一个在选择良政跟劣政的一场选举。很多人告诉我们说，这一场选举他们并不想出来投票；很多人告诉我们说，这一场选举会不会选的，最后大家又变成青蛙。而我们，我觉得更加有需要的，去给我们的选民更多的信心，告诉他们，今天你们投的一票，就是为了要选出未来5年。 会带领马六甲的州政府，而我觉得，让我们的选民要做出这样子的一个重大的决定，我们更加应该确保他们有更多的资讯，能够清楚的去聆听每一个候选人、每一个政党他们的政见、他们要做什么、他们的立场是什么。我觉得，只有透过这样子的一个方法，才能够让他们更有信心的去选出可以代表他们的代议士，而从而的。 去让马六甲有一个足以有能力去领导马六甲的未来5年的一个州政府，所以呢，最后像我刚刚所公布的，维盛同志呢，就我就正式委任他为本次的这个辩论代表我方的这个协调员，所以呢，详情我们会在此后对所有媒体再做出公布，谢谢大家。 The themes of the debate has yet to be ironed out, which is why I think it's important for us to establish some sort of communication between the penyelaras debate
But I would assume that you'll be surrounded with issues such as what is the direction moving forward for Malacca, especially after pandemic, this post-pandemic era. And of course, mainly on the comparison between the few coalitions that is going to govern Malacca and who has governed Malacca in the past 4 years, from Barisan Nasional to Pakatan Harapan to Perikatan Nasional. It will be mainly on that. Sorry. Yes, Barisan. We have established a communication between us and the Barisan candidate. From the Perikatan, we have yet to establish any communication. But I want to ask you, thus far, what is the response from the Perikatan side? Are they willing? Are they talking? Or is there responding? Perikatan. We have not actually managed to reach them. We are pending their response. Now, this is the tricky part. If you permit me, I'm just going to ask a question. You agree, so not to engage and whatnot. What if I ask you, you just offer a challenge, like a very heated challenge to the Perikatan candidate, so that at least that will open the avenue where you ask, actually, I challenge you to come and debate with me rather than just come and talk. In fact, that was an invitation to a debate. Yeah. So the sesi pebahasan, what I meant was. Asking for an invitation, asking whether you got like, I would like to challenge you instead. That's kind of boring, lah. Like, yeah, lah. We, in a way. Oh, sorry. Yeah, lah. Actually, that was a challenge to them. But of course, I want to say this is an invitation to this debate, and we really hope we can make this happen. Because I believe, especially for my opponent, Dato Sri Michael Gan, he's also the state president for Parti Gerakan Melaka, which I think this will be a good platform for people to really understand what is your stand, not only as a candidate for Dun Aikro, but as a party which has not won any seat in the past elections. So what is your stand and what do you want to represent Melaka if you won? So I think this debate serves a very, very strong, it can give a very strong message. Can you share with us your view on the opponents, on your opponents, what do you think about your opponents in time? I believe this is going to be quite a tough fight for me. Of course, in the past, we know both MCA and Gerakan has not won any seat in the last PRU. But like I said, my Perikatan opponent, Dato Sri Michael Gan, is the state chairman for Gerakan. He's a heavyweight figure from Gerakan. And Mr. Fong from MCA, he was the... What do you say? How do you say it? He was the secretary for Chief Minister Sulaiman. In charge of Chinese community in Malacca. So despite you want like a comfortable majority, yeah, I won't take this quite easily because first of all, I believe my two opponents are heavyweight opponents, and then especially this time we are faced with several challenges such as the possible low turnout among the voters. I think that can really affect a lot on the winnability of our seats in general. On the debate thing, you meant to be touching on the local issue because I've been covering I believe Banjir will be one of the issues that will be debated. But I think if the debate happens, we might not only focus on local issues, we want to focus on statewide issues, which is why, like I said earlier, the debate will be mainly on the direction moving forward from Malacca, because each of us will represent the possible potential coalition that can govern Malacca in the future: Pakatan Harapan, Perikatan Nasional, and Barisan Nasional. So, other than local issues, I think we have to touch on the wider statewide issues as well. Okay. Any more questions from the media side? Thank you. Thank you. Okay, thank you.
No, I see. Selamat petang dan salam sejahtera kepada rakan-rakan media yang hadir kepada sidang media pada petang ini. Bersama saya ada ahli-ahli parlimen dan pemimpin-pemimpin dari DAP dan juga Pakatan Harapan, Saudara Oscar, ahli parlimen Sibu, Saudara Ginger Fong, Adun Luyang, Sabah, Saudara Chan Fong Hin, ahli parlimen Kota Kinabalu, Saudari Vivian Wong, ahli parlimen Sandakan, dan juga Saudara Wilson, pegawai media dan juga pegawai yang akan mengendalikan sesi perbahasan yang saya akan umum sekarang. Jadi dalam hari penamaan calon semalam, saya telah berjaya dicalonkan sebagai calon bagi Dun Aikro. Thank you.
Kita teruskan dengan perjalanan media kita dengan pemimpin pusat, saudara Anthony Loh. Terima kasih kepada rakan-rakan dari media. Bersama saya ialah pengerusi DAP Melaka, perangkap calon kawasan Dun Bemban, saudara Tay Kok Kiu, dan juga pemarah kempen pilihan raya DAP Melaka, saudara Kupe Tiong. Pada tengah hari ini, saya ada 2-3 perkara yang saya ingin nyatakan sebelum terbuka untuk soalan-soalan daripada para wartawan. Yang pertama, kita sudah masuk hari yang kedua untuk kempen pilihan raya negeri Melaka. Untuk kempen pada kali ini merupakan satu kempen yang paling sukar untuk DAP dalam sejarah kita menyertai mana-mana pilihan raya, sama ada pilihan raya umum ataupun pilihan raya kecil. Kempen pilihan raya kali ini adalah yang paling sukar sekali kerana kekangan-kekangan yang perlu kita hadapi dan yang memberikan kesan yang paling besar kepada kempen DAP ialah larangan untuk mengadakan ceramah pada setiap malam. Itu merupakan satu tamparan yang paling besar kepada kempen kita. Kerana secara tradisinya, kempen DAP sangat-sangat bergantung kepada ceramah setiap malam. Kerana dalam ceramah ini, dia ada dua objektif yang boleh kita capai. Yang pertamanya, kita boleh menghimpunkan ramai pengundi, penyokong supaya kita dapat menyampaikan mesej kita. Mesej kita mengapa pentingnya pilihan raya, pentingnya kempen ini dan juga mengapa perlu mengundi kita. Itu objektif pertama dalam mana-mana ceramah supaya kita boleh sampaikan mesej kepada pengundi-pengundi. Yang keduanya, untuk DAP, ceramah ini juga penting kerana apabila kita dapat menghimpunkan ramai penyokong kita, maka kita juga melancarkan kutipan dengar dalam ceramah-ceramah ini.
Dan ini memudahkan kita untuk mengutip dana untuk pilihan raya. Tetapi oleh kerana ceramah tak dapat diadakan, kita tak boleh menghimpunkan penyokong kita. Kita tak boleh berjumpa dengan mereka secara bersemuka. Kita tak boleh menyampaikan mesej terus kepada mereka. Dan yang kedua, juga kita tak ada platform untuk mengutip derma untuk dana pilihan raya parti DAP. Justru itu, ini amat menyukarkan kempen kita. Tetapi kita faham bahawa ini adalah SOP yang telah ditetapkan kerana masalah COVID, dan kita perlu akur kepada SOP ini. DAP tetap patuh kepada SOP ini dan kita tidak akan melanggari apa SOP ini. Jadi kita harap semua parti yang bertanding juga perlu mematuhi SOP, dan SPR perlu memasukkan rarangan ini secara adil kepada semua. Bagi DAP, kita akan mencari jalan alternatif, iaitu kita akan mengadakan ceramah kita dan menyampaikan mesej kita melalui alternatif online, melalui cara online, iaitu setiap malam kita akan mengadakan FB Live. Kita akan menyiarkan ceramah-ceramah kita melalui saluran FB kita, saluran FB rasmi parti dan juga saluran FB semua calon yang terlibat dan juga pemimpin-pemimpin pusat dan negeri DAP. Kita akan buat 2-3 program yang berlainan setiap malam. Ada ceramah, ada yang berbentuk ceramah, ada yang berbentuk talk show, dan juga kita akan membuat perjumpaan ataupun ceramah-ceramah kerombo di kalangan masyarakat tempatan melalui aplikasi Zoom. Ini akan kita mulakan mulai malam ini. Jadi ada 2-3 program yang diadakan secara serentak, ceramah, talk show dan juga mesyuarat Zoom dengan penduduk-penduduk setempat. Jadi kita menjeru pengundi-pengundi di Melaka untuk mengikuti rancangan kita, mengikuti program-program kita dalam saluran Facebook kita ataupun media sosial yang lain. Kita juga akan membuat video-video pendek berkenaan dengan kempen kita dan juga pengenalan calon kita. Dan video-video pendek ini kita akan paparkan di seluruh perusuh kawasan-kawasan yang kita bertanding melalui mobile truck kita. Kita ada 2 buah mobile truck yang kita akan lancarkan sebentar nanti selepas sidang media ini. Truck itu akan berada di depan ibu pejabat kita nanti. Kita akan tunjukkan kepada para media. Dan ini akan menjadi sebagai satu jentera kita, jentera bergerak kita. Dan truck ini akan pergi berata tempat supaya boleh memaparkan video-video pendek kita dan juga menjadi pembesar suara kita. Tetapi ini tidak akan berhenti secara statik. Dia akan bergerak mematuhi SOP yang ditetapkan. Selain itu, saya juga ingin menyeru penyokong-penyokong DAP sama ada di Melaka ataupun seluruh negara, dari seluruh negara, supaya dapat menyumbang sedikit dana kepada kita melalui cara online, melalui bank-in ke dalam akaun kita ataupun melalui online donation yang telah kita lancarkan melalui website kita dan juga portal kita. Ini 2 perkara yang amat penting yang saya ingin sampaikan kepada pengundi-pengundi supaya setiap malam kita harap mereka ikuti siaran kami secara langsung dan membuat demo secara online. Perkara kedua yang saya ingin sampaikan kepada rakan-rakan media pada tengah hari ini ialah berkenaan dengan
seorang calon bebas di kawasan Tun Bumban yang melawan di kawasan Tun Bumban menentang calon kita, saudara Tay Kok Kiu. Calon bebas tersebut bernama Ng Chun Gun. Ng Chun Gun ini pernah memohon untuk menjadi ahli DAP pada bulan Jun yang lepas, iaitu beberapa bulan lepas. Sebenarnya keahlian beliau telah pun diluluskan oleh ibu pejabat pada penghujung bulan Julai. Oleh kerana beliau telah memilih untuk bertanding sebagai calon bebas dan mengikut perlembagaan parti DAP, mana-mana ahli yang bertanding di atas tiket calon bebas akan diluncurkan keahlian serta merta. Dan maka saya ingin mengumumkan bahawa keahlian Ng Chun Gun sebagai ahli DAP terlucut secara automatik. Beliau telah memilih sebagai calon bebas, itu hak dia. Tetapi sebagai parti, kita tidak menerima mana-mana ahli DAP yang bertanding sebagai calon bebas, terutamanya di kawasan yang kita tandingi ada calon DAP. Dan saya menyuruh supaya pengundi-pengundi di kawasan Dun Bumban memberikan sokongan sepenuhnya kepada calon DAP yang mewakili Pakatan Harapan, saudara Datuk Tay Kok Kiu. Ini dua perkara yang saya ingin sampaikan kepada para media. Yang ketiganya, kempen kita telah bermula. Kita telah merancang kempen ini sejak beberapa minggu yang lepas. Dan fokus kempen kita untuk DAP ialah kita akan berusaha sedaya upaya untuk memenangkan kesemua 8 kerusi yang kita tandingi dalam pilihan raya negeri ini dan menyumbangkan 8 kerusi ini supaya Pakatan Harapan boleh menerajui semula Kerajaan Negeri Melaka pada 20 November nanti. Sekian, terima kasih. Saya terbuka untuk soalan. Yes, he was a former MCA member. He was even a former estate assemblyman representing MCA. He quit MCA on the 26th of December 2018. He has actually given his letter of resignation from MCA when he applied as a DAP member. So that is our requirement to show that he has resigned from his previous party. So he has withdrew his MCA membership in December 2018. Then he joined the DAP this year, in June. Itu saya tak boleh jawab bagi pihak dia lah. Sama dia kecewa atau tak kecewa, itu kena tanya dia. Tetapi bagi kita ialah apabila mana-mana ahli DAP yang bertanding atas calon bebas, maka keahliannya akan terwujud. Okay. Tetapi jelas bahawa beliau harap jadi calon lah. Tetapi bagi kita dalam DAP, kita ada satu peraturan. Mana-mana ahli baru yang masuk DAP, dia perlu menjadi ahli DAP lebih daripada 2 tahun sebelum boleh dicalonkan sebagai calon mewakili DAP. Kecuali ada kelulusan khas daripada CEC. Tetapi dalam kes ini, beliau tak sampai 2 tahun, malah tak sampai 6 bulan pun sebagai ahli DAP. Dan kita meletakkan calon yang jauh lebih berpengalaman dan jauh lebih carrier dalam parti, iaitu saudara Tay Kok Kiu, our most heavyweight candidate in Melaka, our own state chairman, to stand in Bumban. Itu menunjukkan keseriusan kita untuk mempertahankan Tun Bumban. Talking about the new norm of campaign, which I mentioned, maybe as a result, we know that most of the majority of the
Bukan semua kerusi DAP itu kerusi bandar. Dun Bemban dengan Dun Gading itu adalah kerusi di dua bandar. Dan memang kita sedar bahawa bukan semua pengundi di Melaka ini akan dapat message kita melalui saluran media sosial. Itu sebabnya selain daripada media-media sosial, kita juga akan menghantar message kita melalui saluran tradisional seperti risalah, pamflet dan sebagainya. Dan kita akan pastikan di semua kawasan yang kita tandingi, setiap rumah akan menerima risalah kita. Itu sebabnya kita akan hantar by door lah, door to door. Sorry, come again. Earlier you have objected to Tianhua's proposal to work with the foreign directors in Africa, but it has since joined Pakatan Harapan. What is your stance on this issue now? As far as DAP is concerned, our position remains clear. We objected to the nomination of any defectors, including the two. That is our party decision. We have made it loud and clear, and we have mentioned that in the PH Presidential Council. But as one has stated by the Secretary General of the DAP, we have been outvoted by the other two parties to accept the two as PH candidates. Nevertheless, our position remains clear. We have not changed our position. We still do not agree with the two nominations. Okay? Do you think that these two candidates will impact the performance of PH? As far as DAP is concerned, of course, that has always been a very it has been a negative perception on PH. What we have come across in our campaign is that some of our supporters have stated their unhappiness. But we have to explain to them that DAP's position has been made clear, but we cannot just base on our voting consideration based on these two. What is bigger at stake is that if they do not come out to vote or they do not vote for Pakatan Harapan, then we will elect a government which is not our choice. Then we will cause that Pakatan Harapan will not have the opportunity to regain our mandate in Melaka. So we understand that there are unhappiness among our supporters on this decision. We have acknowledged that, but we have tried our best to convince them that they are larger at stake, they are larger issues at stake. And what is more important is that, as far as we are concerned, we want to make sure that Pakatan Harapan can regain the mandate in Melaka, and we want Azli Zahari to become the Chief Minister again. So pendirian kita jelas, bahawa walaupun kita tidak bersetuju dengan pencalonan dua calon tersebut, tetapi kita tetap mahu memenangkan Pakatan Harapan. Dan fokus DAP ialah kita nak pastikan 8 kerusi yang kita bertanding, kita boleh mencapai kemenangan dan menyumbang 8 kerusi ini kepada Pakatan Harapan. Dan sekiranya Pakatan Harapan berjaya membentuk kerajaan negeri, pendirian DAP ialah menyokong saudara Azli Zahari sebagai Ketua Menteri Melaka. Differences in opinions are quite normal in any party. Of course, we have difference of opinions, different of approach within the party, but when we come to election, all DAP leaders and members will have a united position, united spirit, and what is more important, we will focus to win the election. And the DAP spirit has always been, whatever our differences within the party, when come to election, our only choice is the rocket. Okay. Just a question on the Daniel from the Malay name.
Why for that seat? Of course, first of all, that seat was won in 2018, and then you know what happened. The incumbent assemblyman defected to another party, or defected and caused the downfall of Pakatan Harapan. So since then, Danish has been appointed to be a coordinator for that particular seat. So he has been working on the ground more than a year and appointed by DAP Melaka. So that is one of the reasons why we have chosen him to be our candidate. Well, as I said, I mean, we do not just depend on online. Online is an important platform. I mean, we have no other alternative right now besides using online, I mean, to in terms of our speeches and so on. But nevertheless, I think besides online, we also try to engage the locals by, I mean, the sending leaflets and so on. We cannot speak to them directly. Of course, that is one handicap that we face in this election. But as I said, we have been on the ground for more than a year. I think he has tried to reach the voters face to face throughout this period, 1 year period. So even though that he is a newcomer, and we always believe that we must give opportunity to newcomer. We must give opportunity to young candidate. So he's 25, he's the youngest for this election, but nevertheless, in the history of the DAP, we have chosen many candidates who are in the early 20s, and they got elected. I myself was elected at the age of 27. So if you do not give opportunity to them, they will never have this opportunity. Okay, ada soalan lain?